Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Afika akan menerangkan berkaitan panduan aktiviti kelas Jom Minum. Sebelum kita melangkah lebih jauh, cikgu-cikgu perlu memberi pemahaman kepada kanak-kanak berapa jumlah air yang mereka perlu ambil. Saya boleh bagi contoh 65% air yang perlu kanak-kanak ambil setiap hari. So dari situ kita akan teruskan kepada objektif utama untuk Toy Box Malaysia ni berkaitan dengan Jom Minum. Objektif utama dia ialah kita nak memperkenalkan kepada kanak-kanak untuk minum air. Kita menggalakkan kanak-kanak untuk minum air. Kita menggalakkan kanak-kanak untuk ambil air sebanyak 5 gelas sehari. Tak kira di rumah ataupun di sekolah. Okey. Seterusnya ialah Toy Box ini dia tak menghalang kanak-kanak untuk minum air manis, tapi mereka perlu ambil air manis tu waktu tertentu sahaja. Okey. Seterusnya kita terus ke bahagian satu, menyesuaikan persekitaran di tabika. Di sini ialah tugas guru. Kita nak tengok persekitaran di sekolah tu adakah sesuai ataupun tidak. Sekiranya tak sesuai, cikgu-cikgu perlu membuat sedikit macam screening, okey? Dekat kawasan ni boleh letak water tumbler atau tak? Okey. Dari situ kita nak menggalakkan kanak-kanak ni untuk minum. Kita cuba terapkan tiga elemen ni, melihat, merasa dan menyentuh. Kanak-kanak ni suka sangat kalau nak tengok. Dia suka melihat. So dia suka pergi dekat tempat yang cantik kan. Kalau cikgu design water tumbler tu contoh transformer kan. Kalau transformer tu mungkin okey, dia akan pergi, dia akan tengok, dia akan sentuh dan dia akan minum air kat situ. Kalau tak minum, dia akan pergi dekat water station tu. Okey. Dekat sini cikgu-cikgu bolehlah try buat lebih kreatif. Saya tahu cikgu-cikgu tadika ni memang kreatif. Dia memang suka decorate yang kita macam parents pun bila pergi kat sekolah, wow, cantik lah tadika ni. Macam tu, kan? Okey, seterusnya. Ini adalah contoh yang saya boleh bagi. Kalau cikgu-cikgu Google dekat internet, memang banyak. Cikgu-cikgu boleh pilih yang mana satu yang sesuai dan mudah untuk cikgu aplikasikan dekat tabika cikgu. Okey? Seterusnya ialah kita pergi ke bahagian dua. Kanak-kanak melakukan tingkah laku yang disarankan. Okey, macam yang saya cakap tadi, kanak-kanak perlu minum air 5 gelas sehari. Mungkin cikgu boleh buat jadual dekat sekolah. Okey, mungkin 3 gelas dekat sekolah, 2 gelas dekat rumah. Ataupun 2 dekat sekolah, 3 dekat rumah. Cikgu-cikgu boleh buat macam tu. Okey. Seterusnya, kita nak tengok kalau kita nak menggalakkan kanak-kanak ni minum air, cikgu boleh setkan satu meja satu color cawan. Contoh, meja ni orange, meja yang kedua hijau, meja ketiga kuning. Contoh, waktu ni okey, meja orange, okey awak boleh minum dulu. Okey, meja orange pergi dulu. Lepas tu dah minum, dah seronok kat situ, tukar. Kumpulan hijau pula pergi kat situ. Okey? Macam tu. Seterusnya ialah kita nak terapkan cikgu-cikgu sediakan satu gelas minuman untuk setiap hidangan yang main hidangan macam tu. Okey. Contoh makan tengah hari, contoh makan tengah hari kat tabika kan. Cikgu sediakan air kosong. Selalu kalau kat sekolah cikgu-cikgu sediakan air apa? Kosong eh? Tak ada air manis ya, orange ke jus. Jus okey. Okey, jus boleh. Contoh seminggu sekali pun boleh. Toy Box pun tak menghalang kalau cikgu-cikgu nak letak jus oren ke macam tu. Tapi yang terbaik adalah air kosong. Okey, seterusnya kita ke bahagian tiga, aktiviti dalam kelas. Yang ni aktiviti ni, kita memang nak menggalakkan kanak-kanak lebih attract dengan Toy Box lah. So, kat sini kita nak bagi mesej utama adalah kita nak menggalakkan kanak-kanak ni lebih seronok untuk mendekati Toy Box ni, okey. So kita bagi beberapa aktiviti lah. Yang pertama adalah cawan minuman. Yang kedua cerita kangaroo. Dalam cerita kangaroo ni dia ada banyak part.
every modul pun dia ada cerita kanguru yang lain, tapi ikut tema. Kalau tema minuman, dia akan adalah tema-tema dia untuk minuman cair harta karun, macam tu. Okey, seterusnya, kita ada permainan persepsi sensori melalui minuman. So, kat sini kita nak tengok dia lebih peka terhadap minuman, macam tu. Seterusnya, kita ada eksperimen yang terakhirlah, eksperimen. Okey, yang pertama, kita pergi kepada aktiviti yang pertama ialah cawan minuman. Okey, cawan minuman ni, cikgu bagi kepada kanak-kanak satu. Okey, cikgu bagi maka, cikgu boleh minta dia lukis. Atau kalau cikgu tak nak lah, nanti lah comot lah cawan ni kan. Cikgu boleh letakkan stiker. Okey, cikgu boleh lah buat benda yang baru. Tak semestinya lah nak lukis kan. Kalau marker ni mungkin kanak-kanak macam 4 tahun tak boleh nak lukis kan. Cikgu boleh letak stiker. Cikgu boleh letak nama seal kan. Macam tu. Cikgu boleh lah buat mana-mana yang terbaik lah untuk tabika cikgu. Okey, seterusnya adalah, ni adalah contoh lah yang boleh saya bagi. Cikgu boleh guna Sharpie. Cawan ni. Cawan ni kita akan provide lah dekat sekolah. Setiap sekolah akan ada, setiap kanak-kanak akan dapat satu lah, macam tu. Okey. Seterusnya. Yang ni seronok. Okey, cerita kanguru. Cerita kanguru ni kita akan provide lah. Kanguru. Ni. Okey. Kita akan provide yang finger puppet. Okey. Dekat sini, cikgu-cikgu boleh panggil kanak-kanak duduk satu tempat ataupun kalau tak cukup ruang, duduk je kat tempat yang asal dia. Cikgu-cikgu boleh bercerita ikut kreativiti cikgu sendiri, kan? Cikgu nak lompat ke? Cikgu nak buat gaya macam tu ke, kan? Lepas tu, cikgu boleh selitkan elemen muzik. Muzik tu nanti untuk modul physical activity akan bagi satu pendrive tau. Cikgu boleh letak lagu dalam tu, macam tu. Lepas tu cikgu boleh minta kanak-kanak ni untuk sertai cikgu, menari. Cikgu nak suruh dia lari-lari sikit, lompat-lompat sikit, macam tu. Okey. Seterusnya adalah, ini senarai cerita kanguru. Bahagian pertama adalah anak kanguru dan kawan-kawan mencari peta harta karun. Okey, bahagian kedua adalah anak kanguru dan kawan-kawan mencari harta karun. Bahagian satu dan dua adalah sambungan. Dan bahagian ketiga adalah zaman hari lahir. Ketiga-tiga cerita ni memang relate dengan jom minum punya modul. So, inilah contoh-contoh yang barang akan kita bagi kepada setiap sekolah. Okey, seterusnya, okey. Permainan persepsi sensori mengenai minuman ni, memang kita nak kanak-kanak ni lebih peka terhadap rasa dia punya dahaga, okey. Lepas tu, kita nak kanak-kanak ni belajar untuk lebih suka minum air kosong. Tak nak minum air orange ke, tak nak minum air yang manis-manis kan. Lepas tu, kita nak tengok mereka ni lebih peka, okey. Toy Box mencadangkan boleh membuat aktiviti ni semasa lawatan. Contoh kalau cikgu bawa pergi zoo kan, mesti lepas mungkin 15 minit kanak-kanak jalan, mungkin cikgu akan, okay stop. Okay, minum air dulu, kalau rasa dahaga, minum 2-3 minit, okay sambung jalan balik. Okay, sebab kita nak menggalakkan dia ni minum air kosong. Tak nak dia macam dah lama sampai sejam tak minum, jadi macam tak boleh. Kita memang kena galakkan dia minum ais setiap contoh 15 minit ke kan. Kalau dah agak minum je. Tak payah nak tunggu cikgu, saya nak minum air, tak payah. Cikgu boleh je biar dia minum. Okey? Okey. Contoh permainan persepsi. Satu ialah merasa air. Dua, bagaimana saya rasa dahaga. Ketiga, bagaimana air mengalir melalui badan. Ketiga-tiga aktiviti ni mengambil masa kurang daripada 30 minit lah, macam tu. Okey. Untuk aktiviti merasa air ni, tujuan utama dia adalah cikgu nak menggalakkan kanak-kanak ni minum air. Seterusnya cikgu nak bagi mereka cuba rasa air tu.
air mineral, dia ada banyak tau, dia punya kandungan garam dalam air. Contoh kalau yang spritzer paling tinggi sekali. Kalau yang ni, air minuman proses osmosis berbalik ni memang tak adalah kat sini. Tak ada state. Okay. Kat sini, cikgu boleh bagi kanak-kanak ni cuba tengok. Mereka boleh ingat tak rasa air yang mana yang lebih pekat. Contoh air spritzer, dia kan ada rasa lain-lain kan air kan. So, dari situ cikgu nak diorang belajar. Mana satu air yang macam, kalau yang pekat sangat, okey tak minum. Minum air yang kurang rasa masin dia tu. Okey. Inilah contoh-contoh air minuman yang saya boleh bagi. Cikgu boleh bagi kanak-kanak cubalah dekat sekolah. Okey. Seterusnya ialah bagaimana saya rasa dahaga. Mungkin aktiviti ni cikgu boleh buat selepas aktiviti fizikal. Lepas dia dah main semua, mungkin dia akan rasa macam dahaga sangat. So dari situ cikgu boleh suruh kanak-kanak ni minum. Dari situ dia akan belajar, dia akan minum, dia akan rasa. Okey, turun dekat tengkuk ni, lepas tu masuk ke dalam parut. Dia akan rasa, kita sendiri pun akan rasa sejuk kan kalau kita minum kan. Lepas penat semua, okey kita minum. Dekat sinilah kita nak cuba bayangkan macam mana air tu mengalir melalui badan kita. Macam tu. Mungkin dekat sini cara pelaksanaan dah kita bagi. Mungkin cikgu boleh ubah sikit. Tak nak bagi dia baring ke, tak kisahlah macam mana. Mungkin lepas aktiviti tu lah cikgu cuba buat macam tu. Mungkin dia akan belajar daripada situ. Kalau cikgu tanya, rasa tak? Macam tak rasa apalah cikgu. Okey. Awak diam-diam, awak minum air. Awak rasa tak? Turun dekat. Semua masuk kat dalam badan macam tu. Okey? Okey, seterusnya inilah mat yang kita akan bagi nanti. Ikut nanti kita akan buat discussion untuk setiap sekolah tu dapat berapa macam tu. Okey. Seterusnya ialah macam mana kita nak tengok air inilah mengalir melalui badan. So, seterusnya mungkin dari sini cikgu boleh bagi air yang sejuk sangat yang dekat peti ais tu minum. Okey? Seterusnya kita ke eksperimen. Eksperimen ni kita nak tengok berapa banyak cecair yang kanak-kanak perlu. Dekat sini kita perlukan 1 liter air. Sini dah state kat sini 1 liter air. Lepas tu okey. Lepas tu cikgu tunjuk pada kanak-kanak berapa cawan yang mereka perlukan untuk kanak-kanak minum setiap hari. Kat sini kita boleh tengok 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Cukup-cukup lah. 5 cawan, 1 hari. Macam tu. So, dekat sini, cikgu-cikgu boleh terangkan kepada kanak-kanak keperluan air yang mereka perlukan setiap hari. 5 cawan. Hari. Mungkin 2 di tabika, 3 di rumah macam tu. Kebanyakan dekat tabika mungkin setiap hari 3 jam kan? Ke berapa jam? 4 jam. Mungkin kalau 4 jam tak boleh nak habiskan 5 kan? Kat rumah lagi banyak. So 3 ni kat rumah. Macam tu. Okey. Seterusnya. Inilah barang-barang akan kita bagi pada kanak-kanak lah. Botol air dan cup. Okey, seterusnya ialah kita bermain dahaga. Kita perlukan cermin. Kita perlukan plastik bag. Kita perlukan beberapa jenis barang lah. Kalau tak ada yang ni dekat sekolah, cikgu boleh gunakan apa saja boleh. So, cikgu boleh masukkan barang-barang ni dalam plastik. Okey.
Cikgu boleh masukkan. Cikgu kena masukkan air. Okey. Cikgu masukkan air. Okey, dari sini cikgu boleh isi sampai penuh. Lepas tu cikgu terangkan kepada anak-anak bila cikgu akan buat lubang dulu. Macam ni. Okey. Dekat sini cikgu terangkan kepada anak-anak air yang keluar daripada badan melalui perpeluhan, perkumuhan seperti buang air besar, buang kecil. Kalau dah banyak yang buang, cikgu kena tambah balik. Cikgu kena cakap, kalau awak dah kencing, awak dah berak semua, awak kena minum air lagi untuk isi balik air kat dalam badan, macam tu. Okey. Okey, seterusnya. Yang untuk aktiviti yang ni, cermin ni, mungkin cikgu boleh suruh kanak-kanak tu hembus. Hembus dekat cermin. Kat sini, mungkin ada wap kat sini kan? So, itulah beberapa cara perpeluhan air yang keluar pada badan kita. Okey. Ini beberapa contoh yang saya tunjuk dan saya letak dekat slide. Okey, aktiviti lawatan ni memang kita senaraikan lima semua. Mungkin cikgu-cikgu ada pandangan lain. Mungkin kalau nak pergi kilang air mineral tu dekat sini tak ada kan? Kilang air mineral. Ada tak? Ada? Okey, ada. Kalau bekalan air di bandar ni, mungkin dekat sini ada. Pasar raya tu memang ada lah. Dekat bawah pun ada. So, mungkin pemilihan untuk aktiviti lawatan ni, cikgu boleh pilih. Okey. Untuk ni satu contoh yang saya bagilah pasar raya. Cikgu boleh tunjuk pada kanak-kanak. Senarai air mineral dekat pasar raya tu. Mungkin cikgu boleh tunjuk, okey, spritzer, cikgu boleh tunjuk ada blue, cikgu boleh tunjuk macam-macam jenis air mineral yang ada dekat pasar raya tu. Mungkin kalau pasar raya ni, mungkin cikgu tak boleh nak kawal lah. Mungkin kalau cikgu bawa ke zoo, lebih mudah untuk membawa kanak-kanak berjalan lah untuk aktiviti lawatan ni. Okey. Ini adalah poster untuk modul Jom Minum. Cikgu boleh gunakan poster ni untuk kanak-kanak coloring. So, cikgu boleh pilih yang mana yang terbaik. Mungkin boleh tampal dekat sudut Jom Minum punya water filter tu. Okey, ataupun cikgu boleh lekatkan bagi bintang-bintang ke macam tu dekat dia. Okey, lepas habis untuk modul Jom Minum, mungkin cikgu boleh bagi kanak-kanak ni bawa balik kat rumah. Okey. Inilah rujukan-rujukan bagi modul Jom Minum. Dan itu saja. Ada sebarang pertanyaan? Selepas ni kita akan buat satu aktiviti untuk Jom Minum. Kita buat aktiviti untuk cerita kanguru. Okey, kita akan pilih kita akan minta cikgu volunteer lah 2-3 orang untuk buat role play kat depan ni. Okey? Minta jasa baik cikgu lah, macam tu. Okey. Cikgu boleh lah tengok modul. Cikgu boleh ke depan untuk kita buat role play untuk aktiviti cerita kanguru ni. Okay, selamat petang semua. Kami kumpulan satu akan membawa cerita Anak Kanguru dan Kawan-Kawan Mencari Harta Karun. Bahagian satu, Anak Kanguru Kecil dan Kawan-Kawan Mencari Peta Harta Karun. Anak Kanguru sedang duduk bersama kawan-kawannya kucing dan anap di tepi sungai kecil dan terdapat batuan yang merentasi anak sungai. Lihat kawan-kawan, ada sesuatu yang hanyut di dalam air. Anak kanguru menjerit. Itu botol, bukan? Kata kucing. Mungkin ada sesuatu di dalam. Apa pendapat anda? Ya, jom kita pergi. Mari kita ambil cepat sebelum ia hilang. Anak kanguru kecil cepat memegang botol dan membuka gabus. Nampak tak kertas di dalam? Itu mungkin peta harta karun.
kata kanggaru kecil dengan gembira. Kanggaru mengeluarkan kertas itu, terdapat tanda X pada peta itu. Ini mesti harta. Mari kita cari. Dan mereka pergi. Tidak lama kemudian, tiga sekawan tiba di sungai kecil. Kita perlu menyeberangi sungai di sini. Apa? Tempat itu sukar. Saya tidak boleh lompat jauh itu. Anda betul. Mari kita lihat. Tiga sekawan berjalan di sepanjang tepi sungai dan tidak lama kemudian berdiri di hadapan pokok yang tumbang. Saya takut, kata Anab dengan ketakutan apabila melihat batang pokok itu. Saya pasti akan jatuh ke dalam air. Anab, saya akan tunjukkan caranya, kata kucing sambil mengimbangi ke seberang sungai. Tetapi saya pasti akan jatuh ke dalam air. Saya tidak boleh melakukan ini, jawab Anab dengan malu. Saya ada cadangan. Anak kanggaru berkata dan mengambil tali panjang daripada begnya. Ia melontar tali ke seberang sungai. Kedua-duanya memegang tali dengan kuat pada setiap hujungnya. Anak mengumpul semua keberaniannya dan mula mengimbangi batang pokok itu. Akhirnya, kami telah berjaya melakukannya. Anak, anak kanggaru dan kucing bersorak dengan satu suara. Piu, hari ini sangat panas. Mari kita berehat sekejap. Saya sangat dahaga. Mulut saya kering. Anab mencari-cari di dalam beg. Lihat sini, saya ada air soda. Yummy, minuman ini sangat lazat. Anab minum air soda diikuti satu lagi dan satu lagi. Anak kanggaru dan kucing juga telah membuka botol minuman mereka. Anak kucing tu, air. Saya lebih suka air kosong. Betul, air kosong adalah baik apabila kita dahaga. Anak kanggaru bersetuju dan menghirup dengan banyak. Arnab, tunggu dulu. Saya sangat dahaga, kata Arnab dan menghirup air soda lagi. Mana? Arnab, tunggu dulu, kata anak kanggaru dengan berhati-hati. Perjalanan kita masih jauh lagi. Kita perlu menyimpan air untuk perjalanan kita. Hari ini sangat panas. Matahari memancar di langit dan tiada pokok yang kelihatan untuk mereka berteduh. Anab mula mengeluh semula. Saya sangat dahaga. Cuaca sangat panas. Saya perlu minum dengan segera. Anab membuka satu lagi air soda dan minum sehingga habis. Ups, sudah kosong dan saya masih dahaga seperti seperti rasa malu, Anab mengeluh. Kucing dan kanggaru juga sedut air daripada botol mereka. Kami telah pergi jauh dan cuaca benar-benar panas. Ayo, minumlah air Anab yang membantu mengurangkan dahaga dengan lebih baik. Anak kanggaru kecil mempelawa. Anab mengambil dua sedutan air. Awak betul. Sekarang saya tidak mempunyai rasa manis dan melekit di dalam mulut lagi. Saya sepatutnya minum air kosong juga. Bolehkah saya minum lagi? Anab bertanya. Dan ketiga-tiganya mempunyai pendapat yang sama. Cekelik, cekelak, air kosong bukan hanya untuk itik, sebab ia menghilangkan dahaga dan membolehkan kita bermain sepanjang hari. Mereka semua sangat dahaga dan semua botol mereka kosong dalam masa yang singkat. Apa yang akan kita lakukan sekarang? Tanpa apa-apa untuk diminum sama sekali. Boleh tak kita balik ke sungai tadi dan isikan air botol kita? Tanya Anab. Sekian, terima kasih. Mari kita baring sekejap dan berfikir, kata kucing dengan agak letih. Saya mau pergi lebih jauh. Anak kanggaru berkata dengan tegas.
saya tidak mahu mati dahaga, tetapi saya juga mahu mencari harta. Bagaimana dengan awak kucing? Adakah awak mahu pulang? Anak bertanya. Tidak, saya juga ingin mencari harta itu. Kata kucing dengan tegas. Tak tegas. Kucing. Ayuh kawan-kawan, kita boleh lakukan. Tetap tiga sekawan berangkat lagi, tetapi semua dengan rasa berat hati. Semakin lama seolah-olah tiada kesudahan. Dalam keadaan panas, tanpa perlindungan, mereka menjadi semakin dahaga. Saya fikir, saya dapat melihat hutan kecil di sana. Mungkin ada sedikit perlindungan. Dengan harapan dan tenaga baru, tiga sekawan bergerak dengan lebih cepat. Di sana. Di sana itu benda-benda hutan. Ketiga-tiga menjerit dan satu minit kemudiannya, mereka baring di atas rumput lembut di bawah pokok. Kucing dan Anap berasa sangat letih. Mereka terus tidur kecuali kenguru kecil. Dia ingin tahu lalu bangun dan meneroka hutan dengan lebih mendalam. Ah! Dia menjerit. Wow, lihat air jernih ini. Kita boleh melihatnya hingga ke dasar dan keluar air mata air di antara batu-batuan di sana. Kucing dan Anap berlari ke arah anak kenguru. Mereka melihat air dan Anap adalah yang pertama merasa air itu. Wah, air ini sungguh lazat. Awak mesti cuba. Ketiga-tiganya sangat dahaga. Mereka minum dan minum air yang lazat itu. Saya akan mengisi botol saya. Rasa air lebih sedap daripada soda. Lihat di sini, ada sesuatu yang berkilauan di dalam air. Kucing berkata dan mencelupkan kaki ke dalam air. Batu berkilauan, itu mesti belian. Anak pasti. Itu mesti harta karun. Kenguru menjerit. Wah, kita semua dah jumpa harta karun. Ketiga-tiganya bersorak. Sebenarnya kita jumpa dua harta karun. Anak kenguru berkata. Dua harta karun? Mengapa? Kucing bertanya dengan terkejut. Belian dan air yang lazat. Anak kenguru menjawab. Dan ketiga kawan bersorak kegembiraan. Cekelik, cekelik. Air tidak hanya untuk itik. Kerana ia menghilangkan dahaga. Dan kawan-kawan, mari kita bermain sepanjang hari. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera. Kami daripada kumpulan tiga dengan tajuk Jamuan Hari Lahir. Okey, di rumah anak kenguru hari ini adalah hari istimewa. Ia adalah hari ulang tahun anak kenguru. Selamat ulang tahun anak kenguru. Awak kini 5 tahun. Bagaimana jika kita mengadakan jamuan dan menjemput kawan-kawan awak semua? Wah, cadangan yang bagus. Kita perlu mempunyai rancangan untuk beberapa perkara, kan? Saya mahu balon warna-warni, ribbon, poster di sekeliling. Saya nak minta kawan baik saya untuk membantu saya. Bagaimana dengan makanan dan minuman, Mama? Mama akan menyediakan makanan ringan untuk awak dan kawan awak. Awak boleh fikir tentang minuman apa yang awak mahu di jamuan. Mama pasti bahawa selepas bermain dengan begitu banyak, awak akan berasa dahaga. Betul, Mama. Tapi Mama, minuman apa yang patut kita sediakan? Sayangku, Mama telah membeli beberapa soda untuk awak. Hari ini adalah hari istimewa, jadi tidak mengapa jika awak mengambil beberapa segelas tua.
Ketoprak belum pesan. Tetapi seperti yang awak tahu, apabila benar-benar dahaga, lebih baik awak minum air. Jadi, mungkin awak boleh pergi mengambil air dan juga beberapa jus untuk awak dan rakan-rakan. Bagaimana dengan jus istimewa seperti nanas dan mangga? Ya, sangat enak. Kangaroo! Ops, siapa tu? Selamat hari lahir, selamat hari lahir, selamat hari hari lahir kangaroo. Belum habis ke apa lo? Selamat hari lahir, selamat hari lahir. Selamat hari lahir kangaroo. Selamat hari lahir. Hello kawan-kawan. Terima kasih banyak-banyak. Saya akan adakan parti pada petang ni. Yeay, parti. Semua bersorak. Ya. Terima kasih. Tapi saya juga memerlukan bantuan awak semua untuk menguruskan segala-galanya. Sudah tentu, kami akan membantu awak. Tapi awak mempunyai makanan yang cukup untuk dimakan sebab awak tahu saya akan lapar semasa parti. Sudah tentu, beruang. Mama saya sedang menyediakan makanan yang ringan, makanan ringan yang cukup untuk kita semua. Tapi pertama, kita perlu menentukan jenis minuman yang kita mahu dan saya memerlukan bantuan awak semua untuk menghias taman. Kemudian pada sebelah petang, beruang, arnab dan kucing semua berkumpul di rumah kangaroo kecil untuk menggantung ribbon dan balon di seluruh taman. Kawan-kawan, adakah awak telah selesai menghias? Kita masih perlu membeli minuman. Oh, pasti. Tetapi pertama, kita memerlukan bantuan awak untuk meniup balon lebih banyak lagi. Dalam jam 6 petang, loceng pintu berbunyi. Kanak-kanak pertama, koala kecil tiba. Dan kemudian Danny si anjing, kucing akan marah. Kucing. Seterusnya Rock si katak datang. Selepas beberapa ketika, rumah itu penuh dengan kawan-kawan yang bermain dan menari sambil mendengar muzik. Mereka bermain sembunyi-sembunyi, permainan kegemaran mereka. Semua berjalan ke sana sini di taman. Selepas itu, mereka mula menari. Tiba-tiba, beruang berhenti menari dan kemudian, bong, ia jatuh di tanah. Tiada siapa pun yang perasan. Ia berjaya berdiri dan melihat-lihat. Satu minit kemudian, ia menyeret dirinya ke pintu. Puan Kangaroo, bolehkah saya meminta sedikit air? Saya sangat dahaga dan saya tidak dapat mencarinya di luar. Apa? Tetapi anak kangaroo telah berjanji untuk mengurusnya. Saya rasa ia tidak dibuat. Tetapi itu adalah kesilapan kami juga. Dengan melakukan semua hiasan, kami lupa untuk membantu kangaroo membeli minuman. Jadi, apakah itu bermakna tiada apa-apa untuk diminum sama sekali? Oh, saya sangat dahaga. Anak mengerang juga. Bolehkah saya minum sesuatu, Puan kangaroo? Apa-apa saja, anak sudah tidak dapat bernafas. Oh sayang, saya hanya ada beberapa soda di dalam peti sejuk. Itu baik untuk saya suka soda. Saya sangat dahaga, saya akan minum apa-apa saja. Kedua sahabat itu minum semua soda. Sementara itu, kucing datang ke dapur dengan sesak nafas. Miau, ada sesuatu yang boleh saya minum? Oh, kucing, saya minta maaf. Mama, saya telah memberikan soda yang terakhir kepada arnab dan beruang. Miau, oh tidak, terima kasih. Saya tidak pernah minum soda.
Hanya air untuk saya? Saya masih berasa sangat dahaga, kata Arnab. Saya juga sangat dahaga. Soda ini tidak dapat membantu menghilangkan rasa dahaga. Kami sangat memerlukan air. Hai kawan-kawan, saya telah mencari awak di mana-mana. Saya ada kejutan untuk awak di luar. Apa yang tak kena dengan awak semua? Kami sangat dahaga. Oh, saya faham. Ikut saya ke taman. Saya ingin menunjukkan sesuatu kepada awak. Anak kanguru membawa kawan-kawannya ke taman di belakang pokok ceri yang tinggi. Nampaknya ada sesuatu yang tersembunyi di sana. Apa itu? Bar minuman. Papa kanguru sedang menunggu semua kawan-kawan dengan banyak gelas minuman segar di hadapannya. Kawan-kawan boleh memilih antara air sejuk dan jus campuran seperti betik, mangga, apple, nanas, tembikai dan lain-lain. Gelas air dipenuhi dengan kub ais yang diperbuat daripada jus buah-buahan dan dalam gelas yang mengandungi jus yang dicairkan, kub ais berbentuk seperti apple, raspberry, pisang, dinosaur, kereta dan lain-lain. Wah, ini merupakan kejutan yang luar biasa, anak kanguru. Kami sangat haus. Soda tidak membantu sama sekali. Saya akan minum beberapa gelas air dahulu. Oh ya, mula-mula saya akan minum air dan kemudian saya akan merasa semua jus yang hebat ini. Ini lebih baik daripada soda kan? Dan awak tahu bagaimana saya suka soda. Ya, kami tahu Arnab. Tapi soda hanya untuk hari istimewa saja dan bukan apabila awak dahaga. Air adalah yang terbaik, terutama apabila kita berlari dan melompat sepanjang hari. Oh, lain kali kita perlu minum air sebaik sahaja kita dahaga. Beruang bersetuju. Kemudian tiba masanya untuk anak kanguru dan kawan-kawannya untuk ketawa, menari dan menyanyi lagi. Dan mereka semua bersetuju. Ada satu perkara dalam fikiran mereka. Chuck a lick, chuck a luck. Air bukan hanya untuk itik kerana ia menghilangkan dahaga dan membolehkan kita bermain sepanjang hari. Okey, jom kita nyanyi lagu Hari Jadi dan potong kek.